perempuan dan perempuan dinasihatkan untuk tidak keluar rumah sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bagi mengekang penyebaran wabak COVID-19. Hanya ketua keluarga sahaja dibenarkan untuk keluar membeli barangan keperluan. Jika anda gagal mematuhi arahan ini, anda akan dikenakan tindakan di bawah Akta Polis 1967 dan elakkan penyebaran berita palsu kerana di bawah Akta Multimedia dan Komunikasi 1998 anda boleh didenda sehingga RM50,000 atau setahun penjara atau kedua-duanya sekiranya didapati bersalah menyebarkan atau berkongsi berita palsu.